Saya gembira melihat kepada pembangunan fizikal dan juga kemajuan universiti, dan saya nak ucapkan setinggi-tinggi tahniah kepada pihak universiti, pada pihak kursi dan lembaga pengarah, pada pihak Mass Chancellor dan semua tenaga akademik dan tentu pimpinan universiti serta pelajar-pelajar atas segala kejayaan dan pencapaian Universiti Malaysia Pahang. Lebih-lebih lagi dalam menyambut ulang tahun yang ke-21. Jadi saya ucapkan tahniah kepada pihak universiti. Saya menyambut baik akan perancangan universiti untuk wujudkan kampus Lestari dan Cinta, dan banyak kali juga menyatakan universiti ini adalah universiti nombor satu di kalangan Anton University. Jadi kalau dia nombor satu, dia kena banyak lagi yang dia kena buat dan dia kena teroka. Dan sudah tentulah pencapaian keboleh pasarannya 68% adalah pada satu kadar yang melebihi kadar nasional dan sangat baik untuk universiti. Tetapi kita sekarang di kementerian, kita tak kira lagi kadar keboleh pasaran graduate. Sebab kita tengok semua universiti dah lebih 90%. Jadi yang kita beri penekanan ialah kepada soal gaji premium. Berapa peratus gaji premium boleh didapati oleh pelajar-pelajar yang dihasilkan daripada universiti ini. Dan itu menjadi target kita. Kalau tak salah saya, sekarang you ada berapa peratus yang lebih daripada 22%. Itu satu jumlah yang tinggi. Nombor dua kepada UTM. UTM membuat ketiga. Jadi you nombor dua lah. Tapi Anton sekali lagi nombor satu lah. Okay. Saya sambut baik kerana universiti ini memang mempunyai pelan strateginya. Dia telah tunjukkan KPI dan juga pencapaian. Saya pergi ke sebahagian universiti, dia tunjuk pelan strategik tapi dia tak pernah tunjuk pada saya KPI dan pencapaian. Jadi universiti ini dia berani, dia tunjukkan, maknanya dia yakin dan maknanya dia telah capai dan dia faham apa yang perlu dilakukan. Walaupun begitu, saya nak maklumkan kepada semua universiti supaya kita mempunyai perancangan ada 7 universiti jangka panjang yang berasaskan kepada matlamat penubuhan universiti. Satu kelan jangka panjang yang berasaskan kepada matlamat penubuhan, yang mana kita tahu dalam 20 universiti dalam negara masing-masing ada matlamatnya dan bidang kerjahannya, supaya ia tak diganggu-gugat. Supaya kalau kita ada pelan itu, ia dapat menerjemahkan semangat dan wawasan asal penubuhan universiti ini. Dan semangat asal penubuhan universiti ini ialah dalam bidang sains dan teknologi, khusus kepada chemical engineering. Manakala pelan strategik itu adalah pelan pelaksanaan oleh setiap isi pada ketika mereka menjadi isi. Nanti isi itu kau akan ada pelan strategi lain, lain cair. Tapi pelan asal itu tak boleh tukar. Jadi kita boleh ukur perjalanan itu. Sebab setiap universiti penubuhannya memang untuk matlamat yang tertentu. Jadi atas sebab itulah wajar selain daripada pelan strategi, kita perlu ada pelan jangka panjang yang berkisar kepada soal wawasan dan semangat asal penubuhan universiti. Dalam kita menjayakan pelan strategi, kita juga perlu ambil kira beberapa perkara, antaranya ialah framework majestik
yang dijayakan oleh Akademi Sains dengan kerjasama kementerian. Universiti ini diberikan peranan untuk menjayakan beberapa sektor dalam sosio ekonomi negara, menjadi driver, menjadi universiti yang menyumbang kepada pencapaian negara dalam beberapa sektor, antaranya energi, lepas itu smart technology and system, smart cities and transportation, environment and biodiversity, lepas itu dalam soal air dan makanan. Jadi bidang-bidangnya yang wajar ada penawaran pengajian antaranya 5G, 6G, sensor teknologi, 4G, 5G, printing, advanced material, advanced intelligence system, cyber security and encryption, neurotechnology, augmented analytics and data discovery, blockchain, bioscience technology. Dia tak tahu lah. Ada yang pengajian semua dia masuk, okay, semua cedak. Sama ada dia dirangka, dirancang untuk menepati segala kekemuan itu. Sebab ini ditetapkan oleh Sehat Kementerian Akademi Sains dan sebagainya. So, sebab kalau kita tak buat, tak ada siapa buat. Sebab ini memang nak usahkan tematik dan sebagainya. Jadi, saya harap ini dapat dilihat semula supaya kehadiran kita ni bukan hanya untuk kita, tetapi kita menyumbang kepada pembangunan kemajuan negara.